السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدته من لساني يفقهوا قولي باب الانفاق مما يحب ومن الجيد بابا منجلس كان tentang nafkah والله بسر الله تعالى tentang memberi nafkah daripada apa yang disayang ataupun apa yang dia sayang dan daripada yang baik مما يحب ومن الجيد kata al-sheikh Salim al-Hilali Alhamdulillah, dalam kitab dia syarah Zad al-Sulin bahjat al-nazirin daga yanbaghi ala al abd sepatutnya selayaknya ke atas seseorang hamba ay yunfiqa min ahab al-amwal wa ahallaha wa ahallaha bahawa dia menafkahkan daripada harta yang dia paling sayang kepadanya dan yang paling halalnya wa bi khassatin ma kana min kasb yadihi terutamanya sesuatu yang dia dapat hasil daripada usaha tangan dia wa kad yaminihi dan daripada usaha tangan kanannya wa irqi yaminihi aqi irqi jami jabini dan peluh di dahinya fa inna allaha tayyibun yuhibbu at-tayyib kerana semuanya Allah taala itu adalah yang baik dan dia sukakan kebaikan wala yaqbalu illa at-tayyiba dan dia tidak menerima melainkan yang baik Wa man fa'ala dhalika kata Syekh barang siapa yang melakukan demikian faqad tabarra'a min al-bukhli wash dia telah berlepas diri daripada kebakhilan dan sifat kedekut wa akhlafahu Allah khairan mimma anfaqa dan Allah Taala akan gantikan untuk dia lebih baik daripada apa yang dia nafkahkan jadi kita kena ingat apa yang kita nafkahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala maka Allah akan gantikan dengan yang lebih baik daripada apa yang kita telah nafkahkan. Dengan berbagai cara lah. Dengan mentak semestinya dari sudut material, kebendaan. Barangkali dari sudut kita panggil al-al-itmi'nanun nafs, ketenangan, jiwa, kelapangan jiwa, Insyirahus sadar, jiwa kita lapang. Kan? Dengan, dengan penuh gembira tadi. Hilang daripada kita rasa duka cita, rasa sedih, ya kan? malas. Ini benda-benda yang mazmumah, akan terhindar daripada kita contohnya wa zadahu min fadlihi dan Allah Taala akan tambahkan untuknya daripada kelebihan kurniaannya wallahu dzul fadlil azim Allah mempunyai kurniaan yang sangat besar Kemudian kata Syekh lagi hafizahullah wa mimma yu'inul 'abda 'ala dhalika daripada apa yang dapat yang yang boleh menolong membantu seseorang hamba di atas demikian di atas mananya bernafkahkan daripada yang dia sayang daripada yang terbaik ay ya'lamu bahwa dia hendak mengetahui ay ya'lamu bahwa dia mengetahui annahu yataqarrabu bidzalika ila maulahu alhaqqa bahawa dengan demikian dia mendekatkan dirinya kepada tuhannya ha, yang maha benar wa anma yuqaddimuhu bayna yadayhi wal baqi apa yang dia berikan apa yang dia berikan sekarang itu Itulah dia hartanya yang berkekalan. Maksud dia berkekalan sampai ke hari kiamat yang dia akan ambil pada hari kiamat daripada pahala kurniaan Allah taala. Qala <tik> Allah taala firman Allah taala ba'ala'udzubillahi minasyaitanir rajim, "Lan tanaalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kamu semua tidak akan dapat mencapai albir, darjat kebaikan. Kebaikan sehingga kamu menafkahkan daripada apa yang kamu cinta, apa yang kamu sayang. Jadi kata Syekh Hafizahullah, yukhbirullahu ta'ala ibadahu. Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada para hambanya, annakum lantablu'u. Bahawa kamu semua pasti tidak akan sampai kepada derajat kamal al-khair. Maksudnya kebaikan yang sangat sempurna. Hatta tunfiqu fi sabilillah. Sehingga kamu nafkahkan di jalan Allah. Min ahabbi amwalikum. Kepada harta kamu yang paling kamu cinta ila anfusikum kepada diri kamu. Maksud jiwa kita sayang sangat kepada dia. Okey, nafsu kita sangat sayang untuk melepaskannya. Ha okay. gitu. Dan kita berikan kerana Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala wa ala a'udzu billahi minasy rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh. Wa la khabith minhu tunfiqun. Wahai orang-orang yang beriman. Nalah kamu semua menafkahkan. Memberi nafkah min tayyibat. Daripada segala yang baik. Maka sabtum. Apa yang kamu usahakan. Dan daripada apa yang kami telah keluarkan untuk kamu daripada bumi. Dan janganlah kamu mencari-cari benda al khabith Perkara yang keji, kotor. Ataupun yang yang rosak. Daripadanya. Tumfiqun untuk kamu nafkahkan. Dan kita nafkahkan sesuatu yang kita sendiri pun tak teringin nak terima. Kita sendiri pun tak boleh nak terima, tak boleh nak makan, baru kita nak bagi ke orang. Rambutan nak busuk, manggis nak busuk, baru nak segar ke orang. Ini tak jadi. Kan? Yang kita sendiri pun tak boleh nak makan. Pakaian yang kita sendiri pun tak lalu nak pakai lah. Tak boleh pakai lah. Koyak sana, koyak sini, baru nak bagi ke orang. Nah, ini. Kata Syekh Hafizahullah Ya'muru ta'ala ibadahul mu'minin. Allah ta'ala memerintahkan hamba-hambanya yang beriman. bil Bil'infaqi. Dengan menafkahkan min tayyibati daripada segala yang baik. Ma razaqahum. Apa yang dia telah berikan kepada mereka daripada rezeki. Min al amwal. Daripada harta benda. Allati -lad -all ikta iktasabuha. Harta benda yang mereka telah usahakannya. Wa min al thimari wa zuru'i allati anbataha lahum min al ardu dan daripada buah-buahan dan tanam-tanaman yang dia telah tumbuhkan untuk mereka daripada bumi. Thumma nahahum. Kemudian Allah Ta'ala melarang mereka anit tasadduqi daripada bersedekah biradhalatil mal dengan harta yang harta yang apa? Yang yang hina, yang kita sendiri pun tak tak mengingininya. Wadani'ih, wadani'ih dan harta yang paling tak elok sekali lah kita nak sedekah. Kalau buah-buahan tanaman-tanaman yang paling tak elok kalau kita nak pergi ke orang. Fa inna Allah tayyibun sesungguhnya Allah itu tayyib, maha baik. La yaqbalu illa tayyiban. Dia tidak menerima melainkan yang baik. Thumma kata Syekh kemudian alzamahum bi hujjatin damighatin min bab qiyas al Kemudian Allah Taala melazimkan mereka memesti mewajibkan ke atas mereka dengan hujjah yang putus daripada bab qiyas yang utama kana ba fa فإنن, inna fa in man qasadu kana sunguannya barang siapa yang meniatkan dia niat yang mana dia bagi yang keji itu ya kan qasadu i'ta al khabith wa infaq ar-radi la u'taytumuhuma akhadhuhu illa an tataraadaw fihi dia kata di sini wallahu aghna minkum jadi maknanya sesungguhnya orang yang dia ambil benda yang yang tak elok tadi untuk dinafkahkan yang yang keji kalau kita bagi, kalau kita tu bagi dekat dia dia sendiri pun tak akan terima ni kias yang awal lah Kias yang paling utama pada dia kalau kita orang bagi kita benda tu kita pun tak mau kita nak bagi orang adakah orang nak ambil adakah orang nak terima sama lah. Kita tak mahu orang lain pun tak. Tak mahu benda yang tak elok tadi. Ha. Melainkan. Kalau kita terima pun kita pejam mata ya. Ambil. Ya kan? Ha. Dan Allah Ta'ala tadi maha kaya daripada kamu semua. Jangan maku, kamu jadikan untuk Allah itu apa yang kamu tak tak suka. Apa yang kita dah tak tak perlu dah, tak berhajat kepada yang barulah kita nak jadikan untuk Allah Subhanahu Wa Taala kan? Untuk dapat pahala sedekah. Jangan buat macam tu. itu cerita benda-benda yang kita tak boleh pakai. Kita nak pakai benda tu. Kita sayang tapi kita tak mampu nak pakai lah. Kerana badan kita semua dah sadu-sadu belakang dah. kan? Jadi kita dah tak boleh nak pakai lah. Bukan kita benda tu bukan benda yang kita kata koyak, ketiak. Poket pun dah rabak. Kan? Bukan benda tu. Benda tu elok. Tapi kita sendiri tak boleh pakai kerana tak, tak muat lah. Ada orang dia simpan baju baby dia kan? Baju elok-elok lagi. Maknanya kalau bagi orang, orang semua nak. Barang mahal pula tu. Eh. Sebab tu dekat bandel bukan ada jual baju koyak-koyak. Kedai -koyak. Kedai bandel. Takkan dia jual baju kaki potong sebelah. Sebelah panjang, sebelah pendek. Benda Benda tu boleh pakai. Elok lagi. Ah, ha, itu tak masalah apa. Ya, Jangan benda yang kita tak mau Macam dia cerita kisah masa banjir kat Kelantan tu kan. Yahat hak, itulah manusia-manusia ni macam-macam perangai. Dia pergi bagi baju yang hak terkoyak tu lah. Kangkang, kasut, tapak, tak ada pun ada. Kasut atau tak tapak pun bagi. Macam-macam dia pecik lagu ni tu kan. Ini semua manusia-manusia yang dia macam Allah-Allah nak mempermainkan orang. Ini hina manusia macam ni, hina. Hina diri si Allah Subhanahu Wa Taala si. hina diri si manusia. Orang laknat lagi. Orang buka-buka dia sebut perkataan laknat kepada orang yang bagi tadi kan. Kalau orang bagi dia pun tak tak, tak tak terima. Dia cuma nak bersihkan rumah dia, stor rumah dia daripada barang-barang lama tadi dia buat macam tu. Aha, dia kata ini charity bagus punya ni. Kan? Ha, ini manusia yang mal'un. ملعون ها ملعون kita ملعون بس Arab ملعون يعني وعن أنس رضي الله عنه قال كان أبو طلحة رضي الله عنه أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أبو طلحة Abu Talha ni nama dia Zaid bin Sahal. Zaid bin Sahal radhiyallahu anhu. Ya. Eh? Dia ni uh, apa nama kita baca kita baca sirah dia lah maknanya dia masa dia, dia dia dia, dia, dia pak tiri kepada Anas, pak tiri kepada Anas bin Malik lah. Pak Anas ni lari. Pak Anas ni bila Nabi Sallallahu masuk ke Madinah, dia tak mau Islam dia lari ke ke Syam. Dia masuk Kristian. Tanasara. Eh? Ya. Jadi Anas mak dia jadi janda. Jadi Abu Talhah ni musyrik. Al-Ansari, Al-Khazraji. Dia belum masuk Islam. Radiyallahu anhu. Orang kaya. Dia mai minang Umm Sulaim. Umm Sulaim kata orang macam kamu tak layak ditolak. Tak sepatutnya orang macam kamu ditolak peminangannya. Tapi kamu musyrik. Aku muslimah. Tak boleh. Talhah pun. Dia kata kalau aku muslim, boleh. Boleh. Jadikan mas kawin aku tadi keislamanmu. Maka dia masuk Islam. Tapi dia masuk Islam bukan kerana nak kahwin. Kerana hidayah petunjuk yang Allah telah bagi kepada dia. Fitrah salimah yang ada dalam diri dia. Dia masuk Islam. Dengan hidayah daripada Allah Ta'ala. Dia pun pimpinan Muslim. Muslim terima. Dan eh, kahwin. Jadi kahwin dia mengandung. Maka dia beranak dapat anak. Baby. Baby tu maksudnya tak ada anak besar. Kecil lagi. Sakit. Sakit. Abu Talha ni, ya sayang lah baby. Sangat sayang lah. Nak pergi mana-mana pun tengok baby dulu. Tanya baby dulu. Satu hari baby dia demam. Dia pun keluar. Kerana ada urusan hajat tadi kan. Jadi dia balik dia tanya macam mana baby. Padahal baby baby meninggal. Baby dia meninggal. Jadi Umur Sulaim kata, jangan siapa-siapa cakap apa dekat dia sehingga aku yang cakap. Sehingga aku yang bercakap. Jangan siapa cerita apa. Mama dia pun faham dia dia, dia masak sedap-sedap apa semua dia solek comel-comel apa semua muslim Mak Anas radhiyallahu anha Jadi Abu Talha pun balik tanya baby aku macam mana? Baby baik dia kata baik dia lebih baik askan askan ni maknanya lebih tenang lah ah, tenang lah dalam kubur lah. Dia tak begitu baby dia mati Dia pun dia masak sedap dia jamu Abu Talha tu makan sedap apa semua lah Lepas tu dia pun uh, dia kan dia suami isteri tadi dia, dia pujuk ayu suami dia apa semua jadi kan maka bersama dengan suami dia lepas dia bersama semua baru dia, dia kata Abu Talha kalau orang bagi pinjam kat kita barang dia ambil balik macam mana kita kena bagi balik kah ha oh, dia kata barang orang bagi balik ya? bukan bagi kita kita pinjam kita bagi balik ya kita kena redalah orang punya kita bagi balik sayang macam mana pun dia kata itulah anak kita tu ambil baliklah ha dia marah dia marah sungguh Dia kata, kamu dah buat macam ni kat aku. Buat begini-begini. Kemudian, kan? kamu kata macam ni kat aku. Dia marah sungguh Esok tu dia pergi jumpa Nabi SAW. Dia cerita kat Nabi. Kan? Dia cerita lah. Nabi kata apa? Barakallahu, barakallahu lakuma fi ghabiri laylatikuma. Semoga Allah memberkati kepada kamu berdua pada malam kamu tu. Malam tu. Ketika kamu bersama dengan isteri kamu. Jadi keberkatan doa Nabi, nabi doakan untuk dia Al sallallahu alaihi wasallam. Aa, maka isteri dia mengandung. Daripada tu dapat anak. Dia bubuh nama anak dia Abdullah. Ataupun dia tak buh nama lagi. Dan kan? Tak buh nama lagi. Jadi bila dah bersalin tu maknanya mak dia panggil Anas. Hamba bawa adik ni pergi. Jangan. Jangan bagi makan apa-apa lagi. Pi jumpa Rasulullah SAW. Dukung dia. Baby tadi. Dia bawa adik dia pergi. Baby tadi dia, Adik dia. Mana dia pergi cari Nabi SAW. Dia pergi jumpa Nabi kan. Nabi tengah duduk bawa apa? Dia kata bawa barang tu. Dia letakkan barang dia. Maka dia kata. Bila bila Nabi SAW tengok Anas Nabi kata apa? La'alla ummusulaim Sulaim. La'alla Ummu Sulaim waladat. Barangkali ummusulaim Sulaim dah salin lah. Maka kata Anas. Naam. dia dah salin. Maka aku bawa dia, aku pitak dia kepada riba Nabi SAW. Nabi pun duduk, aku letak bebi atas riba Nabi SAW. Nabi pun minta lah buah kurma. Buah kurma Madinah, ajwa. Ya kan? Okay? Buah kurma. Nabi SAW pun apa nama, ambil kurma tadi, Nabi kunyah, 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 kunyah. Ya kan? Okay? Dah jadi, dia panggil apa, dia dah hadam. Kurma dah hancur tadi. Campur dengan air liur dia SAW. Maka, Nabi pun letaklah dalam mulut bebi tadi, yang tak makan apa-apa lagi maka dia budak dia kemam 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 kan apabila Nabi kata unzuru tengoklah nabi kata unzuru ila hubbil ansar at-tamr tengoklah kepada sukanya golongan ansar ni kepada buah kurma kan okay. sebab ni budak-budak al-ansar maka nabi dorongkan dia sallallahu alaihi wasallam untuk dia sehingga akhirnya kata kata Sufyan kata Sufyan kata apa nama kata seorang lelaki aku lihat dia kata untuk dia ni Sembilan orang anak semuanya hafal Al-Quran. Kulluhum qad qara Al-Quran. Semua hafal Al-Quran, pakar Al-Quran. Anak kepada Abdullah tadi. Yang Nabi SAW doakan dia. Nabi bagi nama kepada dia. Abdullah. Nanti. Anak dia nanti. Anak Abdullah ni. Sembilan orang. Semua hafal Al-Quran. Semua ahli Al-Quran. Dengan berkat doa Nabi SAW. Ini kisah Abu Abu Talhah ini cucu dia lah cucu Abu Talha baik Anas bin pun apa kurangnya Nabi Islam doa untuk dia kan anak dia ramai berapa orang satu orang lebih anak dia ha oh. kita kalau anak ramai anak lima orang mau orang tanya anak berapa anak berapa garu kepala lu fikir anak lima enam eh enam kot baru anak banyak tu tak nak sepuluh orang lagi Kawan saya orang Uganda, mengaji sekali. Dia beradik dia 50 orang. Ada beradik yang berapa? 50. Hanya dengan dua bohong, pak aku banyak bini. Afrika, nikah cerai. Dia pun nikah mudah, cerai pun mudah. Dia tengok, kena nikah. Kan? boleh setahun, dua tahun, sebulan, dua bulan, ke? cerai pula. Nikah lain pula. 50 orang, ada beradik. Tu dia, yang ingat, aku tak tahu, ingat ke tak. Anak dia kan? Kita ni nak bagi duit raya. Seringgit. Lima puluh ringgit tu. Kan? <guluh> ah, ha ni. Ini mak ramai. Tapi kita orang Melayu pun ramai juga. Satu mak lima belah orang pun ada kan? Oh, betul Baik, tu cerita dia. Jadi, uh, Abu Talha ni, dia adalah orang yang paling kaya di Madinah ni. Al-Ansar. Orang Al-Ansar yang paling kaya di Madinah. Harta dia banyak, kebun dia pun banyak. Ha, oh, kita kalau ada kebun banyak kan. Sini ada kebun tau. Kan? Sini rumah sewa banyak ah. Kan? Siapa ada rumah sewa banyak kaya orang. Wa kana ahabu abu alihi ilayhi bayrahau. Dia kata adalah harta yang paling dia sayang ni di Madinah ni adalah Bayraha, kebun dia yang nama Bayraha. Ah, kebun dia ni. Hmm. Kebun kurma. Kebun kurma. Wa kana mustaqbilatal masjid. Kebun dia ni, bayi rahak ni betul-betul depan masjid. Keluar-keluar masjid tu masuk kebun dia dah. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. Min ma'in fiha tayyib. Adalah Rasulullah masuk ke dalamnya dalam kebun dia dan minum daripada daripadanya ada air yang segar. Ada air sedap dalam tu. Air maksudnya kita minum macam kita lah. Air kalau payau orang tak mahu nak sedap lah. Tapi air dia sudah harus. segar minum. Kala Anas. Kata Anas. Falamma nazalat hadhi al-ayah. Bila turun ayah ni. Lantanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sekali-kali kamu tidak akan mencapai kebaikan sehingga kamu menafkahkan daripada apa yang kamu cintai. Qama Abu talhah ila rasulillah. sallallahu alaihi wa, alaihi wa sallam. Abu Talha pun pergi bangun jumpa Rasulullah SAW. Fakala, ya Rasulullah. Dia Rasulullah. Inna Allah Ta'ala anzala alaika. Sebenarnya Allah telah turunkan ke atas engkau. Lantana birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai sekali-kali darjat yang baik. Darjat kebaikan. Sehingga kamu nafkahkan daripada apa yang kamu cintai. Wa inna ahabba mali ilayya bayraha'u. Sesungguhnya harta yang paling aku sayang. Kebun aku tu bayraha, Kebun kolmah. Wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala. Dan sesungguhnya dia sekarang dah jadi sedekah kerana Allah Ta'ala. Sedekah kerbun dia. Bukan sedekah buah dia. Sekali dengan kebun dia. Lillahi ta'ala arju birraha. Aku harapkan kebaikannya. Yang ni pahalanya. Wadzukhraha. Dan apa nama? Janji pahalanya. Kan? Apa? Zukhur ni maksud dia apa dah? Simpanan. Harta simpanan. Yang kita simpan. Account. Kita simpan. Duit simpanan kita, kita nak ambil. Masa kita tua, KWSP. Apa lagi? Tak kira lah. Tak kan? Aku harapkan ia itu sebagai simpanan anda, anda Allah Ta'ala di sisi Allah Ta'ala. Fadu'a ya Rasulullah. Haythu arakallah. Ya Rasulullah. Jadikan haiya ni macam mana yang Allah Ta'ala perlihatkan kepada engkau. Buatlah apa yang kau nak buat daripada kebun ni Rasulullah. Ikut sukalah. Faqala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bakhin. Kan? Bakhin. Hebat. Bakh ni satu perkataan bahasa Arab. Ta'ajub. Hebat. Zalika malun rabihun. Itulah dia harta yang menguntungkan Nabi kata. Harta yang sangat menguntungkan. Nabi kata lagi. Zalika malun rabihun. Itulah harta yang menguntungkan. Wa khad sami'tu ma qulta. Aku dengar dah apa yang kamu cakap. Nabi Nabi kata wa inni ara dan pandangan aku nabi kata sallallahu alaihi wasallam antaj'alaha fil aqrabin bahang kau jadikan ia tu nafkah untuk kaum kerabat kan adik kakak kan abang sepupu dan sebagainya anak saudara fakala abu talhah maka kata abu talhah af'alu ya rasulullah saya buat ya rasulullah faqasamaha abu talhah fi aqaribihi maka dia membahagi-bahagikan kebun dia tadi kepada kaum kerabat dia wa bani ammihi dan sepupu-sepupu dia lah anak-anak pak saudara dia ha muttafaqun alaih qawluhu sallallahu alaihi wasallam al rabih dalam riwayat dalam sahihain rabihun wa raihun dengan ba dan ya pun dia juga raihun alayka naf'uhu ya dua maknanya lafaz jadi yang sampai yang akan yang yang apa datang kepada engkau manfaatnya jadi pengajaran daripada hadis kelebihan memberi nafkah daripada harta kita yang paling baiklah dan yang paling kita sayang tadi kan. Nafkah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua nak cerita tentang para sahabat radhiyallahu anhum begitu yarhamukallah. Begitu segera untuk menyahut perintah Allah taala. Turun dia ayat terus buat. Berbeza dengan generasi-generasi selepas mereka, generasi kita ni macam tu lah. Ya kan? Maknanya, nak melakukannya ni satu perkara yang sangat berat lah. Para sahabat radiyallahu anhum senang lah. Ya. Mudah ya. Kebun ni nak kedekah ke orang senang lah. Benda tu hak paling paling bagus pula tu. Kurma yang paling baik di situ, tempat yang paling bagus di situ, depan masjid pula tu. Kalau buka kedai nasi Arab ke depan tu ke, Kan? Kedai kotia, car ke, car kotia ke apa-apa. Eh, laku depan masjid. Kan? Orang sementara nak semayang tu, kena tu. Eh, tempat bagus. Macam tu. Dan kesungguhan mereka untuk sampai ke derajat yang Allah Ta'ala dan Rasulnya cinta. Derajat tertinggi lah. Para sahabat radiyallahu anhum. Kemudian, Hadis menjelaskan juga maknanya menyerahkan tugas kepada ahli ilmu kepada orang yang berilmu eh, untuk apa nama tauziah sedekah tadi kan tauziah maksud membahagi-bahagikan sedekah kan kita ada kawan-kawan kita lepas tu ada guru kita kita Tak tengok siapa yang patut yang kita bagi benda ni kan eh, siapa yang agak-agak layak kan terbagi kita bagi benda-benda ni Kan? Ha, dia kata, ha, dia bagi cadangan dia Bagi pada orang ni, bagi pada orang ni Macam Nabi SAW Bagi cadangan kepada Kamu nak utamakan keluarga kamu lah Keluarga akan uh, Utamakan adik kamu, kakak kamu, abang kamu Anak-anak saudara kamu kan Utamakan mereka Kalau mereka lebih dah tak payah, tak perlu kan Barulah pergi kepada orang lain Kaum kerabat dahulu hmm. Kemudian hadis menjelaskan Tentang harus kita ni ambil manfaat masjid ni sebagai uh, apa nama pusat pengurusan awam yang apa nama pusat untuk apa nama menguruskan kaum muslimin lah masjid ni itu sepatutnya fungsi masjid masjid ni milik untuk orang awam bukan untuk ejek ejek masjid yang zin zin masjid tak kan okay. untuk orang awam keseluruhannya, kaum muslimin Kemudian hadis menjelaskan bahawa galakkan atas melakukan kebaikan. Yang mana Allah Taala memuji orang yang melakukan kebaikan tadi. Ya. begitu juga dizahirkan kegembiraan dalam diri orang yang memberi nafkah tadi dengan perbuatan dia. Yang ke, yang seterusnya aulannas bil ihsan ilaihim, orang yang paling kita paling utama kita melakukan kebaikan kepada mereka adalah dzaul arham. Yang mempunyai hubungan silaturahim, kekerabatan. Hmm. Kemudian lagi uh, hadis menjelaskan tentang kelebihan Abu Talha radhiyallahu anhu uh, dan ayat ini, yang kita baca di lantana lebih lama sampai habis ayat tadi maknanya dia merangkumi galakan atas memberi nafkah daripada apa yang kita sayanglah dan Abu Talha radhiyallahu anhu dia telah dapat melaksanakan perkara ini untuk dia memberi nafkah daripada harta yang dia paling sayang. Dan Nabi Muhammad SAW pun setuju dengan apa nama uh, keinginan dia ataupun hasrat dia. Kemudian apa yang dilakukan oleh seseorang hamba yang dinafkahkan oleh seseorang hamba di jalan Allah Subhanahu Wa Taala maka semuanya itulah dia simpanan dia untuk diambil pada hari yang tidak memberi manfaat oleh harta dan anak-anak. Itulah dia harta yang sangat menguntungkan dan perniagaan yang tidak akan rugi selama-lamanya. Ha? Eh? Karena Allah telah sebut dalam surah An-Nahl ayat 96, ma'indakum yanfad apa yang ada di sisi kamu akan binasa. Apa yang kita makan, apa yang kita minum jadi najis, hancur, hilang, jadi tanah, reput. Apa yang kita pakai, kan? Jadi wa ma'indallahi baqin apa yang kita titipkan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita ambil di akhirat besok itulah dia yang kekal abadi. Itu yang kita akan ambil. Ya. Sebab dalam satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi bila dia dipotong kambing, dia bagi si fulan, dia bagi kambing kepada si fulan, maka untuk rumah dia macam mana? Kata dia rumah dia untuk banyak nilah. kata Nabi Sallallahu ya kan? Itulah untuk kita. Hak kita bagi pada orang lain tu untuk kita punya, yang kita makan dia jadi jadi tanah. Tak ada apa reput habis. Habis bab tu. Masuk bab wujubi amri ahlihi wa auladihi almumayyizin wasairi ma fi ra'ayatihi bi ta'ati Allah Ta'ala wa nahiih 'ala al-mukhalafati wa ta'dibihim wa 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 min ittikabi manhiyin anhu baq menjelaskan tentang wajib uh, memerintahkan isteri kita anak-anak kita yang mumayyiz dan sekalian yang berada di bawah uh, apa nama di bawah jagaan kita menyuruh mereka untuk mentaati Allah Ta'ala dalam melarang mereka daripada menyalahi Allah dan mengajarkan adab kepada mereka dan menegah mereka daripada melakukan perkara yang dilarang darinya. Kata Syekh Sini Hafizullahullah, yang bagi alal lalu abdil mu'min, seharusnya sepatutnya kata seorang hamba yang beriman, ayyamura ahlahu wa awladahu, bahawa dia perintahkan isterinya, anak-anaknya, dan sekalian yang berada di bawah tanggungannya untuk intisal amrillah, untuk mengikuti segala perintah Allah, wajtina binahyihi, dan meninggalkan larangan Allah Ta'ala, wa ay yaquma ala ta'dibihim dan dia hendaklah mengajar adab adab kepada mereka wa tarbiyatihim dan terbiah mereka wa wa dan apa nama mengancam mereka inda fi'li ma la yanbaghi kan mengingatkan mereka supaya tidak melakukan perkara yang tidak sepatutnya la ta'khudhu fi dhalika ra'fatan fi dinillah yang mana kalau dia menegah orang tu bukan kerana dia nak bermuka-muka dengan orang kan okay? Kerana apa? Kerana itu adalah kewajipan dalam agama Allah dan la yamna'uhu laumatu la'im tidak boleh menegahnya daripada meninggalkan perintah tadi kerana takut celakaan orang. Ha, maksud dia nak mengajar tadi, nak mengajar dia tak boleh tinggalkan kerana takut celakaan orang. Qalallahu Taala fi Allah Taala wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha suruhlah isteri kamu ahli Ahl, ahlu ni maksudnya keluarga kita. Jadi maknanya khusus ni isteri kita lah yang paling dekat. Ahli kita yang paling dekat, dekat dengan kita adalah isteri kita. Suruhlah ahli engkau, isteri engkau, bis untuk mendirikan salat. Was tabir alaiha dan bersabarlah atasnya. Okay? Jadi, Allah Ta'ala perintahkan di sini para hamba yang beriman bahawa mereka selamatkan keluarga mereka, isteri dan keluarga mereka daripada azab Allah dengan melakukan ketaatan kepada Allah dan hendaklah mereka itu bersabar atas melakukan ketaatan tersebut. Ha. Dan firman Allah Taala, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahliikum nara." Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu pelihara diri kamu. Allah suruh kita jaga diri kita. Wa alikum nara dan keluarga kita daripada api neraka. Sebab tu kewajipan kita untuk sampaikan pengetahuan ilmu kepada keluarga kita. Jangan kita aja selamat. Anak isteri kita tak selamat. Ini satu benda yang kita hakikatnya kita tidak sayang pada keluarga kita. Alah, kita seorang yang pergi belajar. Kita seorang yang tahu. Kecuali kita balik kita cerita kat isteri kita, anak-anak kita. Saya belajar gini, gini, gini. Ataupun kita tak ada hujah lagi serang dah. Keluarga kita tak nak pergi kelas, tak belajar, tak apa. Di rumah boleh. Buka Facebook apa? Live. Kan? Okay. Ada alamat dia. Tanya. Kan? Okay. Alamat dia macam ni. Kelas kita malam live ada. Buka, tengok. Kan? Okay. Sebenarnya kita sekarang ni tak ada hujah bagi orang untuk kata kami tak sempat nak belajar. Atas kereta boleh belajar. Saya ada seorang kawan masya-Allah. Dia nak pergi kerja dekat Kuala Lumpur daripada Sungai Buloh. Atas daripada Sungai Buloh lagi. Dia hari-hari dia dengar YouTube. Dia nak pergi kerja tu, jam jalan. Jadi berapa kelas dia, tu boleh kata. Satu kelas, satu jam. 30 hari, tolak lah berapa hari cuti. Eh? Jadi maknanya dia tak, tak pergi hadir kelas, dia tak pergi kelas, tak sempat. Tak sempat, kerja sibuk. Tapi dia jam atas jalan raya. Dia boleh dengar macam-macam kelas, sesuatu sunnah. Masya Allah, dia maklumat dia lebih banyak daripada kita. Sebab dia dalam kereta tak boleh pergi mana. Nak pergi mana, Jim? Okay. Eh? Dia buka. Telepon tengah dengar. Oh, tengah oh, tengah dengar ceramah. Ustaz sekian. Ceramah ustaz sekian. Tak ada alasan. Ini sebahagian kita nak kereta pasang lagu. Ya hana Ya hana hana. Apa benda ni? Eh? Zikir dengan Music Eh, Na'udzubillah. Tengok TV Al-Hijrah. Zikir dengan apa nama tu dia panggil apa benda tu? Yang jenis tekan-tekan tu -tekan muzik tu. <kis> apa je? Zaman dulu punya alat tu. Ha? Tak kerti nak sebut. Nak tahu apa. <kis> ya. Ekodian. Eh, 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 e tekan kata. Oh, ah, apa ni? Zikir kepada Allah Ta'ala ni. Oh, berselawat dengan penuh khusyuk. Lepas tu ada azan pula. Azan Mekah, Madinah. Kan? Na'udzubillah. Ni agama mereka ni. Agama sama dengan agama tersyabuh dengan Nasrani. Nah, menyerupai orang-orang Nasrani tadi. Dan Yahudi. Ibadat dengan muzik. Na'udzubillah. Zikir. Tak okay. kan? selawat. Selawat apa dia buat tu? Tak tahu lah. TV hijrah. Nama TV hijrah. eh, kan? Okay. Agama. Na'udzubillah. Merosakkan. kan? kan? Muzik halal. Padahal Nabi sebut jelas-jelas benda tu haram. Tak kan? Okay akan ada di akhir zaman orang daripada manusia daripada umatku mereka akan menghalalkan muzik kan yastahillun eh, al-hirr wal-harir perzinaan muzik dan sutra sebutlah hadis nah ni mana musibah ni musibah musibah yang menimpa umat Islam kadang-kadang -kadang ustaz Tubang kereta depa pun bunyi Neng-neng-neng-neng kan okay. Jadi gitu. Kau-kau nya hormatlah ustaz sikit. Suruh pasang lagu tu. kalau dengar tu. Biar ustaz turun dulu. Dah. Buka lah. YouTube lama-lama. Syafiq bahasa lama ke. Apa lagi? Syekh. Syekh Abdul apa? Syekh Yazid. Jawas ke. Tak kan? Buka lah. Tak kan? Banyak. Dengar ceramah tadi. Ilmu. Ini benda yang mengugikan. Tapi saya kagum dengan sahabat. Masya Allah. Dia boleh dengar kelas. Satu jam jam. Jam. Kan sungai buluh atas lagi apa desa kopi apa benda nak pergi Kuala Lumpur hari-hari. Kan okay. satu hari satu kelas satu jam. Mai tak jadi alasan bagi kita bila kita tak hadir ke kelas untuk tidak dapat ilmu. Tak. Kan? Okay. Ini maknanya oh banyak masjid kiri kanan. Ayah, okay. tak. Baik. Jadi Allah suruh kita pelihara diri kita dan keluarga kita daripada api neraka. Kan? Okay. Sebab kita sayang keluarga kita ni. Di atas muka bumi ni siapa yang kita paling sayang? Selepas mak ayah kita, isteri anak-anak kita. Mana? Takkan kita nak biar mereka terkapai-kapai. Kita ni selamat. Tak mungkin kita akan selamat kalau mereka kita tak selamatkan semasa di dunia. Kita kena selamatkan mereka. Tapi melainkan mereka tak mau, tak nak. Kita nak selamatkan, nak selamatkan mereka. Aku nak selamatkan kau, kau tak nak. Okey ya? Akhirat besok jangan tanya. Lah. Pasal Ayah tak ajak sayang. So, siapa ayah tak ajar saya. Jangan tanya. Hari ni ayah dah bagi tahu pada kamu. Hari ni abang dah cerita kat kamu. Tapi kamu buat tak tahu. Minta maaf. Ya yauma yafirru min Pada hari seseorang lari daripada saudaranya. Wa ummihi wa Daripada ayahnya, daripada maknya, daripada ayahnya. Okay. Daripada isterinya. Lari. Masing-masing selamatkan diri. Nafsi, nafsi. Masing, masing. Tidak. La taziru wizratun wizra ukhra. Orang lain tak tanggung dosa. Orang lain. Jadi kita usaha. Jadi yang pentingnya kita sampaikan. Orang nak terima. Itu hak dia. Dan hidayah daripada Allah Ta'ala. Tak kira lah orang lain ni selain daripada kita lah. Isteri kita, anak-anak kita yang dah balik kan. Ha, gitu. Keluarga kita. Dia Allah suruh Beliharalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Jadi kata Syekh Hafizahullah, Hakkun alal al muslim wajib ke atas orang Islam, an yu'allima ahlahu min zawjatihi, bahawa dia kena ajar isteri dia, ahli daripada isterinya, wa awladihi dan anak-anaknya, wa lawi karabatihi dan kaum kerabatnya, wa abidihi dan hamba lelakinya kalau ada, wa imaihi dan hamba perempuannya kalau ada. Ma faradallahu alaihim, apa yang Allah fardukan ke atas mereka. Apa yang Allah fardukan ke atas kita? Al-aqidah. Al-aqidah as-sahihah. Aqidah yang sahih. Kan? Itu yang nombor satu sekali. Itulah dia penyelamat. Kalau orang ada dosa banyak mana sekali pun. Tapi kalau aqidah dan aqidah yang benar. Inilah dia. Al-munjiah yang akan menyelamatkan. Inilah dia yang akan menyelamatkan. Aqidah yang benar. Kalau ada kesyirikan dengan Allah Ta'ala Tapi sembahyang sampai lembam dari Sampai berlubang lantai Berlubang sejadah Tak guna Tak guna Kenapa? Kerana syirik benda Allah Ta'ala Allah tak pandang sikit pun Pakailah serban besar mana pun Besar kipas tu ke apa ke? Kan? Simpanlah janggut Sampai terang mana pun Tapi kalau syirik dengan Allah Ta'ala Dia pergi minta ke kubuak tu Kubuak ni Minta ke wali ni Dia buat sihir ni kan? Kita tengok ada orang pakai sorban buat sihir. Tikam tak lut. Tetak tak lut. Korek biji mata tak terkeluar. Lepas tu orang ambil kayu nak main pukul dia. Orang tu melambung-lambung. Ini cerita sihir. Sihir apa benda dia tak kami baca. Subhanallah. Alhamdulillah. Takkan sihir kot. Yang tadi dia sebutlah. Ya Sayyidi. Hadir. Hadir. Ini apa benda ni? Ya Sayyidi. Wahai Tuhan. Tuanku. Hadir, hadir, hadilah dirimu. Dia pun kibah serban dia begitu. Sekejap lagi ambil pedang, tikam orang tak makan. Ni sihir ni. Pakailah serban sama mana pun. Sihir. Tapi buah-buah ni tak mau agak pergi Israel pun. Pi Israel ke, pergi Syria ke, pergi jentik telinga Habasya Rasat tu. Kerat telinga dia ke. Tak pula. Dia tunjuk kan. Dia tunjuk depan. Kan? student lah, pengimpun, student ramai-ramai. Dia nak YouTube kan? Dia YouTube lah. Kan? Bawa keluar parang panjang, pedang tajam. Tetap tipikai, tipikai tu. Nak tunjuk kata pedang tu tajam. Bawa tipikai tu. Kan? Belah tipikai tadi. Ha, saya lagi dia pitrai lah kat budak-budak ni. Ha, selak perut. Selak perut ni maksudnya. Tunjuk perut kamu. Selak baju. Selak perut pula. Selak perut. Lepak urat perut. Ha. Selak baju. Oh, ha, dia pun tetap. Semelih. Lehih tak makan. Yeah. Ni kerja apa ni? Kerja apa? Nabi SAW ni macam tu kah? Abu Bakar, Umar ni macam tu kah? Ini sihir yang nyata lah. Sihir. Dia pun baca ayat Quran, dia pun baca mentera-mentera dia pun. Kita pun baca ayat Quran, tak jadi pun. Dia kata, hang tak, tak yakin. heh. eh. Dia kata, kita tak yakin. Dia kena yakin semua, tikam tak lut. Aku yakin ni. Ha? Barang terbang lagi. Oh. Orang pergi perang nak syahid. Dia perang tak mahu mati. Tak, tikam tak lut. Tapi yang pelik sampai hari ni. Tak terjawab soalan ni. Pasal apa dia pun ni tak pergi Israel. Pergi tahan, tangkap, tahan. Tangkap, tahan peluru-peluru Israel. Buat dalam poket Ataupun gigit peluru ni. Kunyah. Semuk dia muka apa Israel ni. Puh, semuk. Tak ni buatnya juga. Buat-buat ni. Ini buat-buat serban ni. Tengoklah YouTube lah. Alhamdulillah ni merosakkan agama manusia macam ni. Nah. Eh, aduh. Tok guru depa saya pernah dengar ceramah. Dia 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 kata pokok-pokok Wahabi ni tak suka selawat. Orang yang tak suka selawat ni lebih anjing daripada anjing dia kata. Astagfirullahalazim. Fitnah orang tak suka selawat. Orang selawat orang bagi tahu kat orang ke? Eh, ah, apa ni? Ni dia. Baik. Nauzubillah ni pokok-pokok saharah. Dajjalun kathabun Puak-puak eh? Dajjal ni Kan? Dajjal? sebelum Dajjal Dajjal lah hebat tak keluar air tu Yang dia boleh turunkan hujan tu Lebih dahsyat pada Dajjal yang ada lah ni ni Hak tetap tak lut tu Hak hiris telinga tak putus tu Eh? Tapi dia tak suruh kita hiris telinga dia pula Siapa berani datang hiris potong telinga saya? Dia nak bagi potong telinga dia orang tertentu lah. Okay. Hmm. sebab tu kadang-kadang dia perlu buat buat di mana di, di pasar-pasar kan. Hmm. Nak tunjuk kat orang, nauzubillah. Ni hey, baik. Maknanya selayak sepatutnya bagi ha, mereka jadikan Nabi Sallallahu Alaihi itu sebagai qudwah hasanah. Contoh teladan yang ter, terbaik, maka mereka akan selamatlah. أكيد. عن ابي هريره رضي الله عنه قال اخذ الحسن اخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما تمره من تمر الصدقه فجعلها في فيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كخ كخ ارمي بها اما علمت ان لا ناكل الصدقه متفق عليه متفق عليه ابن ابي هريره رضي الله عنه كتاه Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu telah mengambil sebiji kurma. Kurma sedekah ataupun kurma zakat. Maka okay. sedekah ni ada dua. Sedekah wajib, sedekah sunat. Dua-duanya tak boleh dimakan oleh Ahlul lah. Rasulullah dan ahli keluarganya tak boleh makan sama ada sedekah sunat ataupun sedekah wajib. Kerana itu adalah kotoran harta. Ya, okay. kotoran harta. Maka dia ambil kurma tadi, kurma hak sedekah tadi sama ada zakat ataupun sedekah sunat tu, dia bubuh dalam mulut dia. Al Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Maka Nabi SAW alaihi wasallam kata kah kah luah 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 balik. Macam <Sessizuk> itulah kita kah kah tu suruh budak tadi luah balik. Kamu tak tahu kita tak boleh makan sedekah kata Nabi kepada Al Hasan. Kita tak boleh makan sedekah. Ha. Jadi orang yang mengaku keluarga keturunan Nabi SAW, haram bagi dia makan sedekah. Zakat tak boleh, sedekah tak boleh. Ya kan? Oh. Ada. Baik. Jadi pengajaran hadis jelas. Satu riwayat kita. "Anna la tahillu lana sadaqah." Kita ni tidak halal bagi kita sedekah. Jadi pengajaran hadis wajib. Ya. Bagi seseorang untuk menjaga keluarga dia, dan siapa sahaja yang berada di bawah tanggungan dia. Dan menegah mereka daripada melakukan perkara yang haram. Bersama dengan penjelasan lah. Bagi, bagi tahu dalil. Ini haram. Dalilnya begini-gini. Ini tak boleh. Dalilnya begini-begini. Kemudian, uh, tahrim sadaqah. Haramnya sedekah dan zakat. Ke atas Nabi SAW dan keluarganya. Begitu juga keturunan dia. Hmm. Tapi apa yang halal bagi mereka? Yang halal bagi mereka adalah seperlima daripada harta rampasan. Harta rampasan tu bahagi lima. Satu bahagian tu hak alul bait, hak empat lagi barulah orang awam desa. Hmm. Kemudian hadis menjelaskan bahawa sedekah zakat-zakat sedekah ni diserahkan kepada pemerintah atau lah, imam tadi kan. Kemudian uh, hadis menjelaskan harus Bawa masuk kanak-kanak ke masjid. Syekh <Sihar> kata di sini. Mungkin sebab ada orang tak suka tak pergi kanak-kanak masuk masjid. Macam-macam lah. Tapi itulah janganlah kanak-kanak yang tak mumayis kan. Yang hak mumayis ni maksudnya yang boleh membezakan mana baik mana tak baik. Yang tak mumayis tak boleh tak payah buat ke masjid lah. Yang pertama kita tak khusyuk solat. Kita Allah akbar kita tak tak, tak dia tak, tak tahulah sekali orang culik ke apa ke memang semayang tak khusyuk daripada takbiratul ihram sampai salam. Kau so, teringat ke dia? Takut orang buat lari hmm. mana kan? Ha, ni pun satu masalah. Jadi kalau tekat tak memayas lagi, tekat lari-lari dalam masjid, tak payah buat pilih lah. Kan? Sebab kita situasi kita, keadaan kita sekarang ni, puak-puak mujrimun ni banyak. Orang jahat ni banyak. Macam-macam boleh jadi kan? Ha, gitu. Dan mengajar adab lah. Kalau kanak-kanak yang memayas ni, kita, dia boleh, kita boleh ajar adab ni, dia faham. Yang memayas. Dengan bimana-mana, duduk sini. Ikut orang buat apa? Kan? Okay. Ha. Dan kita dapat menegah mereka, mereka faham mereka perkara yang boleh memberi mudarat kepada mereka. Hmm. Ini budak-budak yang memayis yang boleh terima lah. Tapi kalau umur 3 tahun, 4 tahun, 2 tahun tu memang memang tak digalakkan lah. Sebab dia tak tahu apa pun. Ya kan? Okay. Dia hanya nak seronok lah. Seronok dan dia seronok benda yang membahayakan dia bukan tahu pun. kan? Okay. Ha gitu. Uh, hadis menjelaskan bahawa Nabi Muhammad SAW ni cakap dengan budak yang tak dapat membezakan mana kan? mana yang haram tak, -ta -ta dapat membezakan perkataan lah tak faham perkataan kan? supaya apa? Nabi cakap macam tu supaya orang yang faham boleh dengar lah budak tadi tak faham pun Al-Hassan bin Ali bukan dia faham pun. budak kecil ni Nabi suruh luah kan supaya orang di sekitar dia tu faham benda ni tidak halal untuk Al-Bait haa Dan hadis juga menjelaskan bahawa dianjurkan kita ni bercakap dengan lafaz yang orang boleh faham lah. Kan? Okay? Sebab apa? Sebab cakap lah dengan orang. Nabi cakap dengan budak tapi dia. Kan? Kah, kah. Itu maksudnya suruh luah lah. Macam kita lah baby kan. Maka suruh dia luah. Dia faham. Ha, yeah, gitu. Bila kita suruh dia tutup mulut dia. <laughs> dia, tambah tak keluarkan benda yang dia makan tadi. Mana dia faham lah. Eh? Okay? Uh, ha, jadi hadis sunnah ala qadri uqulihim cakap dengan manusia ikut akal di mana Kemudian, uh, وعن حفص وعن حفص عن أبي حفص يعني عمر بن uh, عمر بن أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Uh, ربي أنا أتي أبي حفص عمر بن أبي سلمة أبي سلمة هاني مسؤولية توه لا لا Suami Ummu Salamah yang musafir seorang-seorang dulu -seorang yang ada. Ketika hijrah tu, dia siap dia dengan isteri dia, dengan anak dia nak berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Keluarga isteri dia tahan. Kamu tak boleh bawa anak perempuan kami. Kamu nak pergi mana? Pergi Madinah. Kami nak tinggal tempat ni nak ibadat. Tak boleh. Kamu duduk tekan kami dan sebagainya. Duk sakiti kami. Kami nak hijrah. Maka keluarga isteri dia kata, kamu boleh pergi. Tapi pergi seorang. Isteri kamu tak boleh bawa. Tak apa lah kita. Sorang pun seorang Dia pergi seorang dia. Tinggal anak bini dia. Awak dia tak sayang anak bini ke? Ya? Tak ada hati perasaan ke? Ya? Tapi dia yakin Allah Ta'ala akan jaga anak bini dia. Mereka berserah. Dia bertawakal kepada Allah Ta'ala tak ada tandingan. Pada sahabat radiyallahu anhu. Ya. Yeah. Kita ni Allah macam mana, macam mana. macam mana, macam mana. Tak apa lah. Yeah. Tak jadi semua lah. Dah. Dia tinggal. Dia pergi seorang seorang jadi Ummu Salamah duduk tempat mamang kat situ. Datang keluarga Abu Salamah pula Pergi rampas baby dia pula. Ha. Depa rampas baby dia tinggal Ummu Salamah seorang. Dia bawa balik baby tu kampung depa. Kau ni kau Allah, dah suami dah pergi dah, anak pun orang ambil. Jadi apa? Ummu Salamah ni. Ya. Okay. Jadi setahun. Setahun tiap-tiap pagi Duduk keluar daripada rumah pergi tempat tu, duduk menangis. Setahun. Tiap-tiap hari. Sampailah seorang manusia ni lama-lama dia, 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 lembut hati lah. Kita kata yang garang terang mana pun manusia ni. Ada dia punya masa dia hati dia lembut. Dia tengok Allah dia kesian. Dia. Gelik kepala lah. Dia, kata, balik jumpa keluarga dia. Dia kata hampa dah pisahkan Musa Lamah dengan suami dia dengan anak dia tengok. kesian pun tak tengok orang tak kesian setahun macam tu kan eh. suruhlah dia pergi jumpa suami dia kan eh. lepas tu pula dia ni pula pergi jumpa keluarga Abu Salamah dia kata apa tak kesian ke dia pisah dengan mak dia setahun dah dah ayah dia tak ada apa mak dia jauh pada mak dia setahun dah mak dia tiap-tiap hari dah keluar pergi menangis tempat tu bagi baliklah anak dia mereka pun, pun dah setahun dah lembut hati ya, Bagi balik anak dah. Ila bagi balik dapat kata hang musalamah hang pilah ikut laki hang. Nah, ha, dia pun siaplah kenderaan dia. Kan? maksud Masa tu taklah peraturan Ezra tak taklah. <laughs> naik unta lah kan. Jadi naik unta. Siap. Dua orang apa sampai dua beranak juga yang kan. 400 km lebih tau. Oh. Dari sini pilot Lot Stang. Kan? Bukan naik kancil, naik apa? Dia cermin. Kan? Eh. Ini naik naik unta dengan panas dengan malam. Eh hey, berapa hari kalau naik unta nak sampai Mekah Madinah. Madinah sampai Mekah Madinah kan. ah, ya, dah mana nak jalan mati jalan mati. Dia pergi juga. Berani Sampai jumpa seorang siapa nama? Lupa dah orang tu. Osman bin Talhah. Siapa? Kawan tu kata, "Kamu mana ni? Kamu nak pergi mana ni?" Aku nak pergi cari suami aku kat Madinah lah. Eh orang macam kamu tak boleh biar macam ni dia kata. Jom aku hantar. Dia pergi hantar kau bantu. Dia dia, dia balik daripada dia, dia, balik daripada mana? Syam, niaga tu kan. Niaga tak masuk Mekah lagi. Bagus tak bagus kau ni? Zaman jahiliah ni. Tak Islam lagi pun kau bantu. Tak masuk, tak masuk dalam Mekah lagi. Dia sampai kat jalan Nabi mana? Di Madinah. Dia hantar. Kata Ummu Salamah, bagus tak bagus dia ni? Kan? Maknanya bila sampai tempat RNR, tempat rehat, dia dudukkan unta aku, dia pergi duduk jauh. Dia ikat unta, dia pergi duduk jauh. Kan? Sekejap sampai masa untuk bergerak, dia mari pula. Bawa unta tadi, dudukkan unta aku naik, dia pun bawa sekali berjalan. Sampailah nampak-nampak sayup-sayup Madinah tu. Dia kata, ha tu, tempat tu lah. Kampung tu lah. Tempat suami kamu. Pergi lah. Situ. Dia pun mencari. Ni jumpa Abu Salamah. Radiyallahu anhum Inilah anak dia ni. Umar bin Abi Salamah ni. Dia ni yang paling besar sekali lah. Anak sulung. Dia pun ada puan-puan ya. Dia, dia ada Umar, dia ada Salamah, dia ada Zainab. Kan? Okay. Lepas tu dia ada Durrah. Ha, ni, ni ada beradik dia. Umar, Salamah, Zainab, Durrah. Baik. Jadi dia ni anak tiri lah. Umar ni anak tiri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata "Kuntu gulamam". Aku ni masa aku ni budak lagi dia kata. Ha, budak lagi. Fi hijri Rasulullah sallam, aku di bawah tanggungan Rasulullah, SAW. di bawah jagaan Rasulullah. SAW. Ketika Abu Salamah meninggal kan? Abu Salamah meninggal Ummu Salamah pun ya kan dia baca Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha kan akhir gantikanlah aku yang lebih baik daripadanya maka Allah gantikan yang lebih baik daripada Abu Salamah iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik dia ni masa dia, dia budak lagi kanat kata dia dia teringat dia masa dia budak ni mungkin masa masa kita ni boleh ingat lah. Umur berapa tahun lah? Lima tahun macam tu lah. Tahu tahun dia boleh ingat. Wakil yang dihidupkan di dalam di dalam tangan aku ni surat, duk gagau dalam surat, di makanan pegang anu pegang ni pegang anu surat, budak dalam surat, di dalam surat, di dalam surat, di dalam surat, faqala dalam surat, di dalam surat, di dalam surat, di dalam surat, di taala hai budak dalam surat, di dalam surat, di dalam Orang Kedah kata cek. Orang sini kata apa? Tak tahu. Tantang, tantang, awe, awe. awe mu. We mu ya ha gitu. Awe. Orang sini panggil angah kut. Angah. Kan? Ya angahnya. Kan? Nah, bapaknya kan. Nah, gitulah. Jadi Nabi kita hai awe lah. Budak kan ha gitu. Ha. Sebutlah nama Allah Ta'ala. Ha, baca bismillah. Baca bismillah. Wa kul... Bi ha, jam. Ini orang jam. Wa kul biyaminika. Makanlah dengan tangan kananmu. Kan? Jadi, di sini tak sebut minum lah. Dia berkata makan tangan kanan. Minum tak apa tangan kiri sebab tak nak sebut. <laughs> Hadis lain nak sebut. Hadis lain sebut. Jangan minum tangan kiri. Kadang-kadang kita dia belajar sunnah sampai lekang buku-buku. Tuh. -buku, Lekang aku ah, dengan kulit. Lupa dia minum dengan kiri dia, makan-makan-makan. Tak kiri Jangan kiri makan, minum. Orang gaya sunnah ah. Pasal apa minum dengan kiri bang? Tangan ni cema. Tangan ni cema. Sapulah dia janggut, basuh. Ha, <laughs> taklah cema ah. Tidur jangan kena apa masalah dia lagi basuhlah gelas tu. Wah. Dia takwil. Ni yang takwil mazmum ni. Takwil dia celah, Aku bina tangan kanan juga cuma ya. Ni. Lepas tangan kiri jadi tengok noh. Ni. Apa jadi. Kan? Pegang tangan kanan apa? Salah dah mengaji sunnah 10 tahun ana. Wah. Tah ni ingat. Ustaz duk ustaz duk jeling juga. Ni loceng apa? 89 dah. Hmm. Loceng pukul sembilan habis lah. Dia start duduk jeling juga tengok tu kan. Tangan kiri. Ngaji sunnah sampai lekang buku. Kulit dengan isi lekang Kulit dengan isi buku lekang. Minum tangan kiri lagi. Ya. Kan? Ustaz duduk tengok. Lepas tu ustaz buat model ceramah. Ha? Puluh tahun mengaji sunnah. Sampai luruh gigi atas. Nah minum tangan kiri lagi. Ha, ni benda ni kita tengok kata-kata tu lah. Ustaz oh, pun sama kadang-kadang. Ustaz -kadang. ustaz ni lah. kan? Okay. Mana kita tak biasa tu jadi lupa. Terutamanya bila kita pi majlis-majlis kenduri. Malu lah. Apa orang ni potong. Nak pegang isteri dia. Isteri dia. Ah, takkan pegang tangan tu. Cemar lah gelas tu. Okay. Kalau tak pergi minum, tak gelas jauh-jauh sikit. Minum sebelum makan. Senang. Okay. Tak kena nak pegang gelas lagi. Basuh tangan ambil. Minum tangan kanan. Buat gelas ni aku suka. Atau buat straw ni. Ha? Straw pegang tangan kanan. Agaklah dia tangan kiri. Pegang straw tangan kiri. Tak jadi juga. Ha, ni. Ini. Kita tengok kan. Kita perhatikan. Begitu. Jadi kan dia terbiasa Nak tinggalkan kebiasaan tu payah. Kan? Atau cerita lah. Dan wakul mimma yalika makanlah sebelah, sebelah daripada apa yang dekat dengan kau. Masuk dia. Kalau benda dekat kita tu cabai Melaka ya budu ya. <gul> Bukan maksud gitu. Maksud dia benda yang dekat dengan kita ni maksud dia yang kan. Kalau hak kita tak boleh makan tu mana kita ialah lauk apa semua kan. Jadi kalau benda yang sama depan kita kita tu nak ambil dengan sebab apa? Tamak pada makanan tadi. Kan kita hak kita, kita kita tak makan untuk demi orang makan. Lebih orang tu kan. Kita kita tak makan. Itu maksud dia. Bukan maksud dia makan apa saja depan kamu. Kalau depan kita cili buah, ha, jeno. Tak berasa. Ha. Okay. Jadi begitu kena faham lah. Faham hadis tu macam tu. okay. kan. Makan dalam talam. Atau makan dalam, ya makan dalam ni kan, dalam bulatan ada ni tiba-tiba depan kita dia petok sambal belacan kan. Ha, kuah kari apa semua Lauk-lauk ha, tu semua jauh-jauh Jadi kita tak boleh ambil Kita minta tolong orang Sorry lah Kucili kita tak makan lah ya, Minta lauk tadi Bukan maksudnya Ikut sunnah Ikut sunnah Makan nasi Sampai belacan <laughs> Ini bukan sunnah Ini memunahkan diri sendiri <laughs> Ha gitu Baik Wa kul mimma yalika Fama zalat Tilka tu'mati ba'du. Dia kata itulah dia cara makan aku selepas itu kata dia iaitu makan yang dekat-dekat dengan aku tadi kan tidak tamak. Tak gagau sana gagau sini. Hak orang, orang pun kita ambil. kan? Tak macam tu. Dan aku pun makan baca bismillah dan aku makan dengan tangan kanan aku begitu juga minum. Tu dia. Sampai situ. Jadi kita tanda lah. Ini ada makan kan? Ada makan. Kemudian hari yang seterusnya kita berhenti di sinilah. والله تعالى اعلم الصلاه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته